Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada penonton video ini. Pada hari ini 25 September 2020 yaitu hari Jumaat. Macam biasa tiap Jumaat di Bandar Sarjana Putra dengan sebutan BSP, kita ada Pasar Tani Farma BSP. So anda memasuki, sebagian biasa kita mengikuti SOP KKM, semalam scan ataupun daftar dan semak suhu badan ya. Dan kita akan round satu-satu setiap peniaga di sini supaya penonton semua dapat tahu apa yang dijual di Bandar Sarjana Putra. Okey, daripada masuk tadi saya ke arah kiri. Jadi kita nampak di sini, okay, gerai pertama jual air minuman dan bermacam-macam ya, air jagung, air tempura susu, air soda, lemon dan sebagainya. Berpindah kita kepada gerai nombor 2. Di sini nasi lemak. Ya, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sendiri. Ini jualan nasi lemak. Nombor 2 ya. Dan gerai nombor 3 dengan nombor pun sekali. Nasi baik ada. Jadi okey. Ini jual murtabak. Itu gerai nombor 3. Gerai nombor 4 ada laksa. Ya ya. Ha ya, boleh jemput sikit. Ada jemput laksa. Datang mi kari laksa semua ada. Ha, mi kari laksa semuanya harga di bawah RM10 semua tuan-tuan dan puan-puan. Tidak perlu risau tentang tu. Dan bahkan datang sini kita sambil berjimat kita berbelanja. Ini kelima pula di sini, goreng-gorengan, ada pisang goreng, ada pisang goreng, pisang apu, pisang nangka, tempe, ya, keladi pun ada. So jika kita shoot sikit kepada, okay, nampak eh, pisang apu RM2.5 keping. Itu bahasa Perak tu, pisang awu. Okay, so pisang nangka, tempe goreng, dan dempah. Tak mahal tuan-tuan, ya, RM1 sahaja. Jadi boleh bajet belanja dekat sini. Ubi keledek goreng, 5 keping RM2. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Dan yang keenam pula, barang-barangan dapur. Ada bawang, alia, bawang putih dan juga ikan bilis. Okay. Dan seterusnya juga untuk bahan-bahan dapur masakan, ada kuah, kunyit, ubi dan juga seperti lemon, kacang botol, lada, tomato, kerum dan bendi. Dan sebelah dekat dengan tangki air ini kebanyakannya semuanya menjual sayuran. Betul-betul timun dan sebagainya. Dan di hujung sekali adalah penjualan ikan. Di sini tuan-tuan dan puan-puan. Di sini kepada yang berkendakan apa ni, kepada ikan, sayur dan sebagainya, dia berada dekat dengan tangki. Tengok segar-segar semua, besar-besar semua. Lontong putih bertelur lagi. Ya. Lontong bertelur lagi. Dengar tu. Lontong bertelur lagi ni. Soto bertelur dia kata ada. Okey, ketam ada. Kembung. Ini sotong. Yang mana satu bertelur tak tahu. Ini bertelur ni. Ini bertelur. Bertelur. Putih-putih lagi. Putih. Pakai tu putih lagi dah. Pakai putih. Kat. Pari pun ada. Okay. Cencaro. Wah, ini klasik ya. Ini pari tuka pun ada. Pari tuka. Tak mahal tuan-tuan. RM9 sekilo je. Tak mahal. Apapun dekat dengan tangki air ya. Berdekatan dengan tangki air. Kalau bab ikan di sini sahaja saya nampak. Ya.
ikan segar. Dan kita arah ini pula. So buah-buahan tuan-tuan dan puan-puan, pisang, apple, kiwi pun ada. Dan kita shoot dekat video. Tengok kiwi pun RM5 dalam satu bekas. Pisang montel RM5. Dan anggur tanpa biji, ya, seedless. Ada di sini. Tengok orange yang besar. Ya. Yeah. Seedless. Yang tak ada biji. Dokong. Dokong 3 kg RM10. Kalau beli 1 kilo RM4. Jadi rugi, baik beli 3 kilo terus. Juga dengan papaya. Yang ni petik Hong Kong. Okey, 1 kilo RM4. So buah-buahan diatur pada bahagian yang menghadap ke bulatan. Okey, saya shoot sikit ya bulatan tu. Dengan jam tu ni. So yang menghadap kepada bulatan tu adalah buah-buahan. Kali ini promosi, tengok besar-besar, petik-petik papaya, bau, apa ni, pelam pada, pisang-pisang, semua ni dalam satu bekas. Dijual dengan harga yang murah sahaja, RM5. Okey, terima kasih. Okey, bersebelahan pula, kita ada goreng-gorengan. Tengok, nampak sangat tu, Maggi ada. Mi goreng ada. Kuih tiaw ada. Mi pun ada. Dan nasi goreng ada. Kita tengok banner sedikit. Aneka goreng Kawah Sempoi. Semua RM4 eh? Okey, tuan-tuan dan perempuan. Semuanya berharga RM4 dalam satu bekas. Okey, kepada gerai seterusnya masih dalam persediaan gorengan juga. Sini nampaknya kepul depo keping. Kepul depo keping. 5 keping RM1 ya. Ni 5 keping RM1. Cuba angkat dia punya tu. Tak tanda harga tu. Tanda harga tu yang tulis tu. Okey, tuan-tuan. 5 keping RM1. Jadi memang jimat belanja. Dan ada grade-grade dia. Ada yang 4 keping. RM1. So, kita ke gerai seterusnya. Wah, ini Lamborghini lah. Gerai Lamborghini. RM RM1 saja. Oh, kalau add-on lah. Add-on cheese ataupun sambal sira ataupun black pepper. Kena tambah. Gorengan tengah goreng. Tengah goreng. Ayam lah tu. Okey, tuan-tuan, ayam ya. Ini ayam yang Lamborghini ni dia jual ayam. Nah, tambah RM1 Enterprise BMJ, nombor telefon ada dekat banner. 012-944-4606. Sebab mungkin tuan boleh guna khidmat BSP delivery ataupun delivery BSP untuk membuat pembelian pada mereka. Datang guna BSP delivery, upah dia orang. Kita anjak ke gerai seterusnya, Mael Sate. Jadi bagi kita tahu sate pun ada. Jadi kalau nak call pun kena guna khidmat delivery. So nombor telefon pun ada tu. 013-274-1380 juga 011-564-5-4204. So ini sate Maen Sate. Tengok kuah pun dah jadi bersemangat. Ini kuah Maen Sate. So satu cucuk berapa untuk ayam? Ayam 80 sen. Okey. Daging RM1. Okey, ayam 80 sen, daging RM1. Okey, kalau yang peminat kambing memang tak ada lah kan? So minta maaf lah kalau untuk kambing. So anda boleh call yang BSP delivery yang ada nombor. Jadi pesan dekat diorang dan diorang boleh datang beli dekat sini ya. BSP delivery. Cari di Facebook, delivery BSP.
Dan ini Puan menjual pau goreng. Okay, pau goreng. Pertama aku nak buat 5 biji RM2. 8 biji RM3. 10 lagi RM4 sahaja. Dan kalau ambil 12 hanya RM5. Duit sekeping tuan-tuan cukup untuk anak-anak di rumah. Kalau ramai tu cukup dengan RM5. Ini baby cakwe ni apa maksudnya? Cakwe dia kecil. Dia macam Tu macam tu? Ini maksud dia tuan-tuan, baby cakwe. Kata pihak peniaga baby cakwe ni sebab dia kecil-kecil. Right. Ini besar. Okey. So tunggu donat lah. Donat pun nampak ada lagi ya? Belum lagi. Okey. Dia tengah membuat persediaan. Okey, terima kasih ya. So kita ke arah yang menghadap Surau Al-Ikhlas. Okey, di sana Surau Al-Ikhlas. So jadi di sini kepada yang hendak solat, tak ada masalah, datang ke sini dekat Surau Al-Ikhlas berdekatan dengan Bulatan. Bulatan besar BSP. Jadi tak ada alasan lah takut tertinggal solat apa semua. Itu Surau BSP. Dan kita lihat pula kepada gerai-gerai yang menghadap kepada Surau Al-Ikhlas. Okey. Taufufah jual air soya nama dia. Kita pergi dekat Banting. Dan kita lihat sendiri dengan harga-harga yang ada. Ada di Banting ni betul eh? Okey. Kalau cawan besar RM2. Plastik kecil RM2. Plastik besar RM3. Taufufah. Saya rasa di sini paling murah. RM1.50. Sebab biasa orang jual RM2. Ya. Yeah. Biasa orang jual RM2 saya tahu pupa di sini RM1.50. Okey, untuk tuan-tuan dan puan-puan yang tak sempat datang ke sini, boleh contact BSP Delivery, pergi dekat Facebook, budak-budak delivery ramai. Okey, budak-budak delivery ramai. Jadi minta khidmat dia orang, bayar kat dia orang tolong belikan. So, tuan-tuan yang tak sempat boleh juga merasa menikmati apa-apa menu saja yang ada di Pasar Tani BSP. Gerai seterusnya, okey, Zul Nasi Ayam. Zul Nasi Ayam. Tak mahal tuan-tuan, nasi ayam biasa RM5. Nasi ayam special 8. Nasi ayam double. Double ni ayam double lah ya? Ayam double, nasi pun double. Ayam pun double, nasi pun double. RM9. Memang murah tuan-tuan perempuan. Memang berbaloi. Kata peniaga memang berbaloi. Betul. Itu dia. Dan nombor tempahan pun ada di sini. Kita tunjukkan nombor tempahan sebab apa? Tuan-tuan dan perempuan yang tak sempat datang ya, boleh call BSP Delivery yang budak penghantaran, minta khidmat diorang buat bayaran dan diorang datang beli dan tuan boleh mengasuh di rumah. Tak perlu datang ke sini. Okey, lagipun sekarang ni cuaca tengah hujan. Pada hari ini 25 September 2020. Lah biasa Jumaat. Gerai seterusnya nasi campur dan nasi kerabu. Ya, Tuan Afendi. Siapa tak kenal Tuan Afendi di BSP? Ya, nasi kerabu dan segala-gala yang dikatakan nanti campur pun boleh lah. Dan kalau Tuan Afendi semua orang kenal lah. Memang harga dia tak mahal. Nampak di sini ya. So, cuma lot. Tak ada nombor lot saja. Cuma kalau mengikut SOP, jadi tolong jaga jarak anda. Dan macam biasa, kena pakai face mask, jangan lupa. Dan gerai seterusnya menjual air buah. Yang dipamerkan di sini banyaknya, yang hidup di sini mana nena. Nak MB2. Ke apa dia tuan? MB2. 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 MB2 ni bagus untuk jantung dan sebagainya. Terkenal dengan untuk kesihatan. Dan juga ada logo Mangga Slur. Siapa tak kenal Mangga Slur? Tuan Suarif. Tuan Presiden Persatuan Peniaga BSP sendiri. So khidmat, dapatkan khidmat ya. Dapatkan khidmat apa ni, delivery BSP, pengantar. Cari di Facebook delivery BSP. Dan sini untuk tempahan tu dah ada. Kalau air mangga ni 017-256-1379. Dan gerai terakhir setelah kita membuat pusingan secara clockwise adalah roti kaya Junus.
Itu dia, Roti Kaya Junos. Puan Mariani Muhammad. So kalau di Facebook tu Roti Kaya Junos. Nombor telefon 010-440-6848. Dan kita boleh tengok sini, dia ada roti Bengali pun ada. Ya, roti kacang, roti kelapa, roti kaya. So puan boleh bagi ucapan sikit apa yang nak dipromotkan sini, apa biasanya yang menjadi laris, yang laris lah. Kalau banyak-banyak produk tu, yang tulis tu empat kan. Roti kaya, roti Bengali, ramai juga yang suka roti Bengali. Dia orang tak suka lagi dah gardenia apa semua. Roti asli. Roti asli kan? Campur kaya. So di situ dia orang boleh minta campur kaya apa semua. Kelantan. Oh, okey. Dan jika nombor telefon tu 010 tu boleh juga dihubungi melalui WhatsApp ya. Boleh. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh hubungi melalui WhatsApp. Gunakan khidmat BSP Delivery. Cari di Facebook BSP Delivery, ramai di situ yang beri khidmat untuk BSP Delivery. Bagi dia orang duit, okey, dia orang tolong belikan. Dan tuan-tuan kadang-kadang tak perlu datang ke sini untuk membuat pembelian. So kita buat walk around sekali lagi, bukan walk around tuan-tuan, okey, angle 360 darjah. Sebab saya tak pergi lagi kepada bahagian food truck. So sekarang ni kita ada sesi food truck yang ada pada hari ini, ada 4 food truck. Okey, ini Bakso Solo. Kita shoot nombor telefon dulu tuan-tuan. Senang untuk simpanan tuan-tuan. 012-249-0037. Dan kita tengok harga dia. Memang tak mahal tuan-tuan. Mi ayam RM5. Mi ayam bakso RM6. Mi ayam bakso urat. Yang urat ni kena minta peniaga jelaskanlah urat tu apa ya. Sekejap lagi kita wawancara dia. 9 mi ayam bakso beranak. Beranak pun saya tak faham macam mana mi ayam bakso beranak ni sampai RM17. Dan mi ayam bakso telur RM9. Mi ayam bakso lava RM12. So kita minta tuan peniaga jelaskan tadi yang kata bakso urat tu macam mana? Bakso urat? Bakso urat dia urat dia besar macam ni. Tu dia. Okey, yang kecil 3 kita bagi, yang urat 1. Kalau bakso beranak yang besar macam ni. Ini bakso beranak tuan-tuan membuat. Kalau bakso memang besar. Tulang rusuk yang ni. Yang ni tulang rusuk tu. Yang ni tulang rusuk. Yang ni yang besar sikit ni, yang kecil sikit ni, ni bakso lava cheese. Tu lava cheese. Ada gambar cili dekat sini. Dekat sini? Dekat bawah pun ada. Dekat bawah pun ada. Dekat bawah ada. Cili cheese bakso lava cheese. Situ lava cheese. Beranak. Semua ada kat situ. Bakso biasa RM6. Okey, saya perlahankan apa ni tayangan supaya tuan-puan sempat nak salin ke. Tadi tak payah pause video. Okey. Nampak di situ ya. Alright. Bakso kikil saya tak faham. Bakso kikil tu dia tulang dengan urat. Okey, tulang dengan urat tu dipanggil bakso kikil tuan-tuan dan puan-puan. Tapi hari ni bakso kikil tak ada, tak bawa. Tak bawa. Okey, apa pun bakso Solo. Bakso Solo. Nombor telefon sekali lagi saya shoot 012-249-0037. Macam biasa kalau tak sempat pergi Facebook buat hashtag delivery BSP, contact para penghantar BSP supaya boleh kirim kepada dua orang beli dan anda sampai ke rumah. Mungkin anda tak sempat, tak ada masa untuk datang ke sini, jadi guna khidmat BSP Delivery. Okey, food truck kedua adalah Wak Ihsan Kebab. Ni kebab orang faham semualah. Jadi okey, kita lihat harga dulu. Tak mahal tuan-tuan. Ayam RM5, lembu RM6, kambing RM7. Jadi kalau nak tambah yang RM1 tu apa macam ayam campur daging campur cheese. Jadi kena tambah RM1. Sudah nampak. Dan begitu juga pada peminat roti. Okey, ayam RM5, lembu RM6, kambing RM7 dan juga roti wrap roll Lubnan. Ini yang minat dengan Lubnan boleh hubungi Wak Ihsan Kebab. Nombor telefon dekat mana ya? Tak ada. Tak apa. Tuan-tuan tu ada dekat banner. Dekat banner. Ada lagi banner bawah? Banner ni belum pasang lagi. Tutup dekat sebab hujan. Tutup hujan. Okey. Tak apa. Nak tunjukkan nombor je. Dan di sini juga boleh buat bayaran dengan touch and go. Accepted. Ada QR code.
Salah nombor. Ah, dah tak apalah, ada kad pun tak apa. Ini food truck tuan-tuan dan puan-puan. So kadang-kadang kalau hujan apa semua, tak apa, boleh guna khidmat BSP delivery. Tak apa, cakap je lah. Tak apa, cakap je. Sabar tuan-tuan puan-puan. Kita sebenarnya nak nombor telefon. Kalau cakap kerana puan-puan tak ingat. Jadi kalau dia untuk puan boleh pause. Nombor betul? Okey, tak apa, angkat je. Tu dia. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ini dia nombor. Boleh buat pesanan melalui WhatsApp 011-1533-2753. Ya? Wak Impian Isan. Apa ni? Wak Isan Kebab dekat sini. Yang senang nak ingatnya, Wak Isan Kebab. Dapatkan khidmat delivery, call delivery, bagi duit dekat delivery, diorang boleh tolong belikan dekat sini dan sampai ke rumah. Okey, food truck yang ketiga. Okey. Chicken wing. Tu dia. Sama tu kan. Yang ayam madu 2 kg ya. Tongkeng ayam madu. Kadang-kadang ada lagi yang tak faham pasal tongkeng tu. Tongkeng. Dia tongkeng punggung lah, punggung lah. Saya nak sebut berat-berat kan nanti orang kata lucah pula. Kalau orang kedai dia cakap pungkok je. Ni tongkeng ayam madu. Ya. Okay. Nombor telefonnya di mana ya? Ha? Nombor telefon dia. Kan orang ni. Ni tak boleh tak. Sini dah. Ada kad? Tak ada kad tapi sebut je lah. Tak apa, sebut saja. 011 011 satu lagi banyak. 0111 okey. 63 93 254. So macam biasa boleh guna khidmat delivery kalau tak sempat nak sampai. So WhatsApp nombor yang disebut tadi, okey, boleh post video tu kalau tak ingat. Jadi boleh sampai ke rumah. Okey. Apa yang tuan-tuan dan puan-puan idamkan. Okey, pada hari ini di the food truck yang terakhir, food truck keempat pada hari ini ya. Okey, 69 all about. Ada sotong gergasi, kalau ikut banner ni. Ada ayam spicy. Ada ketam crispy, ada cheesy sausage. Dan harganya tak mahal ya tuan-tuan, RM10 pun boleh beli. Lebih sikit RM12. Yang 12 tu sebab medium lah. Oh, sotong patutlah mahal sikit lah. Okey. Nombor telefon dekat mana ya? Tak catat dekat banner. Tak apalah, cakaplah nombor telefon. Ini dia produk dia. Biasa boleh tengok produk dia. Ini yang sausage tu. Yang ni yang sotong kata besar tadi tu. Jadi saya shoot sikit lagi. Ini dia. Okey, berapa nombor telefon yang boleh WhatsApp? 017-200-200-600-614-614 ya. 69 food truck 69. So tuan-tuan, kita pusing sekali lagi 360 darjah video untuk tontonan sekali imbas kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ini dia, kita bermula daripada dulu, mula-mula minuman air. Okey, goreng-gorengan, laksa dan sebagainya. Dan barangan dapur. Okey, lepas tu sayur-sayuran. Dan ikan di hujung sekali ya. Belakang tangki. Ini semua di belakang tangki tu. Sayur-sayuran dan ikan di belakang di belakang mereka tangki, tangki air. Dekat tangki. Okey, so di sana yang berhampiran dengan bulatan tu dia buah-buahan. Berhampiran dengan bulatan buah-buahan dan juga ada goreng-gorengan pada ujung tu tadi. Dan food truck ni berada di kawasan tengah. Food truck berada di kawasan tengah. Food truck ada di kawasan tengah. Food truck ni berbaris di kawasan tengah. Diatur oleh pihak
Fama supaya berada di kawasan tengah. So di sini pula, okay, yang tadi air soya, nasi ayam, nasi kerabu Fendi. Siapa tak kenal Fendi nasi kerabu, air buah-buahan dan di sini jika ada tuan-tuan yang datang untuk komplain, boleh jumpa dengan sebarang aduan ya, di tapak. Itu lebihnya Pasar Tani Fama. Sebab jika ada aduan di tapak, boleh terus jumpa dengan Tuan Hanafi. Ya tuan, boleh bagi ucapan sikit. Jadi jika ada komplain dan sebagainya, boleh terus berhubung dengan tuan ya. Saya betul. Nari pun saya tak sempat pasang apa, kalau ada apa-apa refer ke nombor telefon saya semua. Sebab saya ada banner kat belakang ni. Jadi sepatutnya ada. Jadi nari saya tak ada kesempatan nak pasang. Jadi boleh, kalau anda kata ada apa-apa aduan ataupun, boleh refer saya kat sini. Saya memang akan siasat dekat sini untuk memantau tugas rela, kehadiran keluar masuk pengunjung, dan akan memantau peniaga-peniaga yang ada di sekarang juga. Terima kasih tuan. Sama-sama. Begitulah tuan dan puan, kelebihan Pasar Tani Fama. Diadakan pegawai khas untuk menangani sebarang aduan tuan-tuan, tuan-tuan tak puas hati dan sebagainya. So boleh buat aduan secara spontan ataupun segera. So tengok SOP jalankan. Okey. So begitulah tuan-tuan dan puan. Di sini mudah saja di SP1 ya. Boleh guna Google Maps ataupun Waze, type saja Pasar Tani Fama BSP. So anda boleh navigasi anda akan sampai tepat ke sini. Sekian, harap maklum dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin kita akan bersiaran di video kedua nanti.